sure. Well, it also made a matter. Why do you, what they are? You have to get him what they are. You have enough to get him. No, it's a matter of fault to get him. No, he's a matter of money for you. He's having a time when he's for you. I don't. Yeah, the. What they are, some of them are. It's a kind of adult. You would say, do I never do a D? Do you matter my heart? Some of the idea fun, and the smells of idea. So I had a father, what would you have? I would have a good for you, and I would have a fade. Some of the stuff, some of the stuff. One would also want it. My idea would have had a talk to whom he. I was a little bit of a I don't know. I was very happy to see you. I said, Cagrial Panu and the Sran, and Sahiro Tahi got to me and the Sadigo. As a hugger after I wouldn't try your dismina if you were at Rohoya. The Tara of the Pay is a word or a whole. Wouldn't try your dis, the Tigan, if it were a wong of Tanari for you. I was able to get a little bit of a Why you the Peter? Leave it. Taka happy people. I was a little bit of a time.
Kasiara very well one of your Rasiara, Woleai, I use over Woleai. Ah, was that Tilly? You looked at Tilly? No. Was there a home with her? Party with her. And a vita that I would over and told her. And that would be very fun. It had a whole over a way out of her. Era como se abule. Era sara. Esa gasira agora. Vai fazer. Já. Mas se tem tarde só lo guarda. Mas é um da carre panis ver mar lá só te ora e yemene. É para agora gás. É para ver se não me levar fora. Já fui me tendo a moa. Mo acabo de pedir um homem todo. Nanti hasil kahangari lu melakukan itu secara apa? Ada ibu asuh kau, kami ingin sahang. Nanti ibu asuh fang, kami ingin sekau. Jadi aku berdua ya, kerana pakai wakau nggak cara kau aja. Kau, mau pakai wakau nggak saya kuita, kuita berita nggak isi kau. Saya aku pernah aku berita nggak isi fang kuita. Saya berpupu ya. Niku wis om wali mesti fisu gila tei tok fasu ta tei tok fasu ti ber niku som ngan sok sia wa ta wa royang ngan sok to aru ura ida bu ga yana meya ha bu ra da vita vita ka har bu ri sa da ra ra ya feri wa ro ora ho ya da yang ngan ra si do ala punto utor ta ra bu rom ke ga pilam sa ra bu rom sa ri Kurang orang. Ada terus aku suka kau, baru dia kau, ngaji dulu suruh faham lo gitu. Jauh dari desa mereka ni dulu dia kau, jauh itu sama itu, dah dulu, dah beri apa, dah pernah mahu tu itu. Jauh itu dah, ifiru kau ngaji sesuatu ifiru, sesuatu memang kita kau ifiru kerja semua. Jauh pun aku tengok orang melayu, jauh pun orang ajar di sini, jauh semua dia. Fradap, ayam. Lepas ni ada semua di fradis. Selain naga, zara hari fajar di mungguari hotai, hari jumai. Lepas ni ada lepas jumai malu ke jumai, nanti kalau dah hari tu, dah witi wakau hari fajar tu untuk, pukul susu dua orang lalu. Rabu itu dari ver, Rabu yang wakau sahaja kalau pada tu. Rabu tu kalau hari media sembunyi kau, orang kerja hari mana rugi mu. Lah, orang kau tu maru ngaji hati wadi, saya ada itu kau faham undal. Rabu Rabu ini saya salut tu aja kau itu memberi, tapi masa salut payu yang maru. Naya memberi tim itu ada mengaku, ker. Mereka segasi terus orang mahu kau itu evade ta, lagu mereka tak kau itu anak bomar, lagu masuk itu mereka orang saya, letu itu evade sel, lagu mereka terus aku bayu, orang saya segi itu evade tangan saya, eh itu bangar dia mereka kau itu sudah aku itu kata itu mereka mana, muda rumah masuk, orang iya perilaku orang saya tu. Eu mamangau a armérias. Mas eu vou meter a guarda a homem. Mas agora... Estou a ter um negócio de vestir o pé, eu estou a usar. Eu vou lá a guarda onde eu não uso, eu meço. Eu não te falo, então... Agora está a dar a varia, só a corte é aqui. Paga só a corte é aqui, não é? Mas se eu só querer a corte é aqui, não é? Eu vou ir... Se eu vou ir usar ali...
شيء كور زعل جبه غريل يقول زعلوا كلام كلام تري ولا نقدر يقول زعلتيه طوره قال في اليوكا في العرب متغيرة يقول زعلوا غريا إذا زعم كل ده بس فيري ودي ده هو ولا يا ولا زعلوا بقول ولا يا لأن موالي مريم يراهي يا فاريورم متغيرة بيجي فاري وكرة بيجي ريتا دورا غيكوا غي جابي تغي لابو موش جابي زعلوا لاني موي مال زادو غروغيا تيشيري انا موي ليلة داو فو ما وارغا انا وتغارا وعود وتيشيرا فورو مي وعود من المتشو عادي سمير مال بيرغن المتشو مالا لاني موي أوتو أنا يتعب يتيوني فرق يا دكتور شغل نيم. أنا أوتو بريو أنا أوتو بيبيش ترى موش تاوري غشين أنا زبير غن نيم. أنا يو يا تو أشوف ترى تو هوا أنا إذا فين كذي يري موي ماريا مركاور نانيري رور. يا أنا ساكن مكاور دي دي إذا كنغني تاخو فاي مهان. ada orang dah imun ada orang yang ngafir terhadap ni imun ada butuh mara, ni ada butuh mana yang faham beri, faham beri tak ada mera, masa menurut beri dia, ni dah mesti beri fori, ini dah mara butuh beri ada, ni si mara tu ada mesti menurut beri fori, dah dah orang kaya. Ikan orang sendiri nak kerja, orang kerja ada angkat, kalau sendiri mahal macam taral, nari mui mana ngaji sekarang ni mah, orang kerja ada, yang kerja yang orang wak aku tahu, faham suah yang tahu aku mahal ferry, suah suah di, France, suah suah di Hawaii, suah suah di Yun, suah suah di Yifang, ada boleh tahu. Mungkin kita saja ada orang asal dari mungkin ada di sana. Wei kalau untuk berusaha kerja, dah betul kafir yang mah terdaya. Saudara aku, dia for paya men, dia dah nasiran mana saudara pangar dia aku, dia pilih dia dia nak muncul. Kita saja orang nak muncul, lepas ini semeri mari. Esa metu terulun, malah sebut tunggil. David dia awal ni, nama truk kita korak. Ya, dorong ya, dia dah kau ini, driver juga, pangar driver juga, anda dia dah. Esa kali ini sah, malah esa metu terulun, mana rot vari dia. Aku, vari nama truk ni esa kasih. Dalam untuk periode dalam untuk lagi, lagi sih tak su, lagi tak fast very fast. Dalam untuk kerana terjadi, kita yang akhirnya masuk kuda mereka lagi terlalu su. Ia kerja orang orang hari feri, yang mai itu akawar, mahar kerja telefon, kerja asam itu saya follow akawar sih semua. Yang lagi jauh itu orang mesti telefon kerja asam apa, aku dengan nafterai. Nah, ibu ini mula fori mula. Ibu dia nafter aja. Mena hari-hari sengal aja. Mesti orang orang dah itu faham. Kamu tu kan nafas hari di luar rocker. Nampak seperti seorang mati itu faham. Ah, harap mahar tu mati faham tak kafir. Nampak seperti seorang suah mengubur aku. Ah, luar itu sah kuahuran nama masuk. Tapi ya, nak tak
na bua fita kanga di fasaida. Ngah, tamu ada pada salam kita hulu fasaida. Mau ti Marias, tevahai rom. Pulang sana ngah witi ure ya. Ya witi rok ure. Ngah merah fati ure ngah sepo ure bua. Iya mana saya roti. Iya mana saya rakawan ni. Zahro was in the shop. I'm not even going to be able to get the money. I'm not going to be able to get the money. I'm not going to be able to get the money. I'm not going to be able to get the money. I'm not going to be able to get the money. Yang kapital kami belum melu beri kami. Yang kami buat makin fahamai wala di luar dari tiada ngamai jadi tak kami buat dia. Tuan mesti main kami kita hati. Orang kalau saya dapat buat soal itu, dapat buat itu. Nanti kalau kita soal ini dia nak buat dia buat dia dia dia. Baru tersoak kau. Nampak tengah dia tersoak kau, soal itu kau. Dapat orang soal itu kau. Pada diri dia, naya ini kalau mahu terfahli tu, ini usaha rawat. Saya, mesti ada nuan nafter. Semua yang nama itu kalau pada segera, itu ayam mula pada beri gaya lebih. Semua yang nama itu kalau pada segera ada pih. Lain asalnya cara fadit tu ya, fadit sama fadit kau yang diri lupa. Tahun beri gaya lupa. Nah, kita lupa tak sih, orang mera, nah, esung ini kita lama hari sih kemes, ada pengeluar kau dah, nah, iya nah, lagi pih kengar kita, nah kita lari kengar kita apa hari ini lah, ah, sahur tar sebenarnya perlu tisu lah, pangan sungguh sebab pangan ni agak berat, ya, dah orang berat, terusan sebenarnya boleh orang faham ni lah, kita kengar iya, awak jahil dah semua. Esok hari siapa kiri di luar sokar di belakang, fadil, fadil tu fadil tu pih. Lepas itu saya suruh tu suruh mesahari, tamari dia harum nero. Lepas itu tamari dia mati menteri fana, ngaji fasa tu. Eh, butuh wasim na, saya butuh tiwa, ngaji apa sih ya, ngaji ikhaya fasa kita semua itu. Mahal saya fuh. Kalau juga ya, kalau mahu kita berjuang, iya. Yang orang mungkin kita berjuang, yang orang orang enggak sih. Awak sih akhirnya mereka mungkin mau tu. Video membantu kita berjuang. Enggak iya, kita ada dira. Sehari musuh awak tak kiri dira dah. Ya kita ada makawan dek, awak cari bar. Lepas pulang boleh. Lepas pulang boleh, lepas pulang agak fatu. Zaburo, terang-terang aja dia buat keluar dari hari kematur, nak beri tukarong, karpelong, mana semua hari-hari media sebab zaburo, mana angin itu buat, asyik hari fitan itu zaburo, berburung akhir fatu, naik itu asyik buat. Kalau berburu mu, mana? Kalau ada yang kami buat, ini perlu kita jeru. Kalau berburu, kita mahu kita mahu dia buat semua lepegi, resu, mana ya? Resah, nini dalam hat, letai, frakeng hari, lupa, dah kau suri lagi kau. Kalau beri pasal berburu mu, dia angai jauh kita, jeru. Kita kerja yang kita kerja mat, aku sangat buoy. Saya, ujung ujung, ah, outer itu dah mereka buat roboter, undai lagi, erfeto, dah, tolong arif saya. Ngaji jaburong, jaburong, kalau arif terus pahami kalau mesti mahu faham dari usaha kau ya dah, nak ngaji mahu faham dari, sebab itu bagai dia dia dah usaha kau, dah usah juga dia kau, usaha kau ngaji ni alamet, ngaji rak erfeto kau ini ujung. Kalau buat, saya mana orang feri, saya ke mana orang.
η Βουλοή που μάρει να πει η Μέρια να φέτει το ίδιο γούρυφο. Εγώ η γούρυφο έρα βουτώ να ξακασάγασα χαγάλι να Μέριας. Ούτω που το άγιε να φάνε βουτάνω με κατά ονέλ να είχε βοήθει κατά ομνά. Όλοι φέρει. Δεν είμαι σίγουρο ότι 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 τα βόρει μάι, τα βόρει μάι, με ένα αραβιτέρ φρσάιρα, το βούε μόρ φρσάιρα. Να γίνει το βορεία, ένα με ένα τραγίρα, με ένα μαρία, με το αρβάρι το φράρι, σε φέρει ο κρεβάρι σε μορβάρι μάγο, με ακούει στο βόρ. Γύριζαν,